Hai guys, hari ini kita nak makan kuih raya. Kita nak rasa semua jenis kuih raya. Ini adalah kuih pertama kita. Bismillah. Saya bagi 80. 80 juga lah. Sabar. Ni kuih raya paling tu sedap. Second kita nak makan kuih Kopian Laskem. Bismillah. Bismillah yang mana ni? Dah. So, 10 per 10. 10 per 10 dah. Tiga. Kuih Laskem. Ada kuihnya. Okey, kita try rasa dulu. Saya bagi 90. 80. Yang keempat, saya akan makan kuih kegemaran orang ramai, iaitu komplit madu. Kita rasa. Sedapnya. Hah? Sangat sedap. Dia dah join lah. Okey, so kita ada gas. 10 per 10. Kongsi 1000 per 10. Yang kelima kita akan makan popia cipeng. Ini popia apa? Penetum. Lah. Baik, jangan makan. Aku mati. Bismillah. Makan. Saya bagi 90. 10 per 10. 10 per 10. Kuih 6 tak tahu nama kuih apa. Nama dia apa? Kuih makmur. Macam tu. Saya ambil. Kita akan try rasa. Dah. Dah kecut. Dah. Dia potong rasa. Tak pernah rasa. Tak pernah dengar, tak pernah rasa. Tak kali buat lagi. 9. Kuih yang ke 7. 7. Itu makan. Tak nak makan ni. Tu makan. Banyak kuih. Kuih coklat tak dapat. Biskut coklat kot. Biskut coklat. Duh, patut kuih duk tak perlu makan. Awak cakap yang ramai dengar tapi saya cakap Dia tumpah. saya bercakap Bismillahirrahmanirrahim. kalian ini ambil ada bebek ni geruk kan Campur makan berkait kan? Sikit. ni geruk kan tu dah lihat apa lagi beli hijau mana Yang bercampur. pun ni aku lah macam dah sayur orang tu dah lihat aku ni Banyak. ni macam dah sayur orang aku ni beli aku ni makan dia saya rasa tak juga saya tak suka sangat 8. Sembilan. ni juga 7. Kita makan sama 10 kuih ya. Lu buat berapa ni? 6 kot. 7. Ni, bodoh tu. Kita makan masing-masing tu. Makan masing-masing pula. Tak dibawa makan popia cheese. Popia apa nama? Popia cheese. wow Okey, jom kita ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Jom. Ikut. Okeylah. 9 per 10. 7 per 10. Berapa? 10 per 10 Ada apa?
Kami kata 50-10. Dah uka. Yang ke apa? Tadi yang kelapang. Yang ke 9. Tak tahu macam kuih dahlia juga, tapi dia ada coklat. Kuih dahlia panjang. Nama dia kuih dahlia panjang. Saya nak hilang. Bau macam kuih dahlia. Dah ingat dah Bau macam kuih dahlia. Aku dah ambil. Bila muat, sing ah. Saya ambil rasa kerat. Sing ah, mama. Bismillah. Ya. Lembut ah macam ni. Wah, 10. 3 ya? 3. Apa lagi? Nak dah apa? Dah ni. Kita tunggu dulu ya nak sementara menunggu apa kuih raya Kakak Syamil. Okey, yang last. Yang terakhir ialah kacang kuda. 1. Oh, dua. Dan Sayur. Hari tak sekolah nak air. 80-10. 40. Sampai. tujuh. So sampai sini sahaja video kita pada kali ini. Kita makan 10 jenis kuih raya yang okey, kita orang senaraikan tau kat situ. Bye bye.